Jelaskan pindaan Perlembagaan Persekutuan 1963 dan 1965, struktur Mahkamah Atasan. Apabila Malaysia dibentuk, Mahkamah Atasan diwujudkan, iaitu Mahkamah Persekutuan. Tiga buah Mahkamah Atasan diwujudkan, iaitu di Persekutuan Tanah Melayu, di Sarawak dan Sabah serta di Singapura. Pembentukan Mahkamah Tinggi Borneo. Mahkamah Tinggi Borneo menguruskan soal kehakiman di Sarawak dan Sabah. Jawatan Ketua Hakim Borneo diwujudkan, jawatan Yang di-Pertua Negeri. Sarawak dan Sabah diketuai oleh Yang di-Pertua Negeri, yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertua Negeri perlu mengikut nasihat Majlis Tertinggi bagi Sarawak dan Kabinet Negeri bagi Sabah. Pindaan Perlembagaan 1965. Apabila Singapura keluar Malaysia, satu usul dinamakan pindaan Singapura diluluskan oleh Parlimen. Semua perkara berkaitan Singapura dimansuhkan dalam Perlembagaan Malaysia, contohnya dari segi imigresen, kewangan dan pertahanan.